Assalamualaikum. Tengok Wani ada apa. Street crack. Ini barang jahat. Dia adalah premium salted egg yolk nasi lemak. Ha. Macam mana tu rasa dia? Assalamualaikum Wani Hasrita. Waalaikumsalam. Nasi lemak has been everyone's favorite, including me. That's why I created this nasi lemak salted egg chips where you can crack anywhere, anytime. Wow. Nasi lemak salted egg chips. Okay, jom kita rasa street crack daripada MK. Dia kata chips ni rasa nasi lemak tapi ada salted egg juga. So, macam mana tu? Bismillahirrahmanirrahim. Iyalah, rasa nasi lemak lah. Sambal ikan bilis. Eh, semualah memang rasa nasi lemak. Kreatif gila. Guys, kalau korang nak rasa chips yang lain daripada yang lain, try ni, okay?